Selaras Pelan Jana Semula Ekonomi Negara Penjana, kerajaan menawarkan insentif pengecualian duty step kepada PKS bagi aktiviti penggabungan dan pengambil alihan MNA. Nyataan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar menyebut ia antara usaha untuk membina keupayaan syarikat tempatan dan menyokong PKS yang terjejas dalam langskap semasa COVID-19. Insentif itu dijalankan secara usaha sama antara pihak Kementerian MEDEC melalui SME Corp Malaysia dengan kerjasama Lembaga Hasil Dalam Negeri dan Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Insentif ini dikhaskan kepada syarikat PKS milikan penuh rakyat Malaysia dalam semua sektor termasuk pembuatan, perkhidmatan, pertanian serta pelombongan dan pengkuarian. Permohonan insentif ini hanya untuk PKS yang melaksanakan aktiviti MNA dalam tempoh antara 1 Julai 2020 hingga 30 Jun 2021. Berita luar negara.